Assalamualaikum. Saya Itkon Najah binti Ismail, wartawan Best TV TV PSS SK Tengku Bariah. Pada hari ini, 12 Mei 2019, telah berlangsungnya satu majlis perasmian program TS25 SK Tengku Bariah. Majlis tersebut dimulakan dengan bacaan doa yang dipimpin oleh Ustaz Salahuddin bin Ghazali. Kalau dibentang seluas alam, kalau dilipat sebesar kuku, sejambak kata, seuntai salam, degup bicara, menusuk kalbu, tanpa melengahkan masa untuk meneruskan majlis, dengan ini dijemput Encik Suhaimi bin Muhammad, Guru Besar SK Tengku Bariah untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Tuan. Ucapan alu-aluan oleh Cikgu Suhaimi bin Muhammad, Guru Besar SK Tengku Bariah. Kita bersyukur Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah dipilih untuk program TS25 Kohort 4. TS25 Kohort 4. Okey. Apa dia TS25? TS25 ni singkatan kepada Transformasi Sekolah. Transformasi Sekolah 2025. Transformasi Sekolah 2025. 2025. Ini merupakan satu inisiatif daripada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memastikan pada tahun 2025 semua murid-murid sekolah, kita kata di Malaysia ni, mempunyai, kita kata, satu murid yang berkualiti tinggi dalam bidang pendidikan dan juga bidang-bidang yang berkaitan. Kita nak di Sekolah Tengku Bariah ni, kita nak yang pertamanya kehadiran murid. Kita nak murid-murid hadir ke sekolah. Okay. Urata tahunan melebihi 95%. Ini merupakan KPI CPD Kuala Terengganu dan juga merupakan KPI pejabat pendidikan. Jabatan pendidikan. Yang kedua, kita nak meningkatkan kualiti. Keputusan bahasa Inggeris dan juga bahasa Inggeris, keputusan bahasa Inggeris dan juga komunikasi. Dia nak supaya kita ni bersuara, berkata, I'm from Terengganu, I can speak English. TS25 tahu? Transformasi Sekolah 2025. Okey. Dia nak melahirkan kepimpinan yang berkesan dan berkualiti. Dia nak guru-guru yang hebat, guru-guru yang mempunyai aspirasi yang tinggi. Dia nak, yang pentingnya sekali, apa dia TS25 ni, dia nak, dia nak tengok kemenjayaan murid. Yang tu fokus utama dia. Dia nak. Program ini telah dirasmikan oleh Puan Yusnita binti Muhammad Yunus, pegawai SISC Plus Bahasa Inggeris Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Terengganu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Pertama sekali, ucapan jutaan terima kasih kepada Tuan Kursa atas jemputan yang sangat istimewa hari ini. Saya rasa macam berdebar lah. Syukur Alhamdulillah atas keizinan dan rahmatnya dapat saya berada di sini bersama-sama dengan Barisan Pentadbir, guru-guru yang hebat dan anak-anak yang dikasih sekalian. Ucapan syabas dan tahniah saya ucapkan bagi pihak Jabat Pendidikan Daerah Kuala Terengganu, UMNYA, dan pihak saya khususnya kerana terpilih sebagai sekolah TS25 Kohort 4. Alhamdulillah, dan untuk pengetahuan guru-guru, sekali lagi lah perkenalkan, saya ialah rakan elit untuk rakan elit atau rakan elit untuk Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah. So, program transformasi sekolah ni 2025 adalah merupakan satu program dan sangat beruntungnya Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah sebab program tu diberi kepada Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah. Okey, dengan itu saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim,
saya merasmikan transformasi sekolah TS25 Kohort 4 untuk Sekolah Kebangsaan Tengku Maria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, selera informasi anda. Jumpa lagi. Bye.